Okay, dengar ke? Dengar. Dengar. Okay, kita ada kuantiti skala dan kita juga ada kuantiti vektor kan? Ingat tak benda ni? Ingat. Awal-awal dulu kan, masa masuk kelas kan? Okay, apa beza skala dengan vektor? Dua-dua ada magnitude. Tahu tak magnitude tu apa? Magnitude tu maksudnya nombor. 50 Newton kan? 60 Joule. Ha, ni 60, 50 ni. Ni kita panggil magnitude. Okay? Okay. So dua-dua ada magnitude. Beza dia apa? Skala. Arah. Kuantiti vektor dia ada arah. Eh? Dia ada arah. Tapi skala tiada. Tiada arah. Okey, soalan tanya tentang kuantiti skala. So yang mana satu yang tak ada arah? Respon. Yang tak ada arah yang mana? Tenaga tak ada arah eh. Tenaga kan 50 joule kan, 40 joule. Dia ada magnitude tapi dia tak ada arah. Okey. Kalau yang ni daya hak laju sesaran ni ada arah. Contohnya macam daya graviti kan. Daya graviti. Arah dia kat mana? Daya graviti. Ya, 9.81. Kan? Daya graviti. Arah dia kat mana? Daya bawah. Bawah kan? Bawah. So dia ada arah. So daya bukanlah kuantiti skala. Dia kuantiti vektor. Lepas tu ni sesaran. Apa maksud sesaran? Sesaran tu start daripada sesaran. Starting point. Titik awal kan. Starting point to ending point kan. Okay, contohlah Ali dia pergi atas 5 meter. Tak naklah 5 meter, 4 meter. Okay, dia pergi atas 4 meter. Lepas tu dia pergi kanan. Dia pergi kanan 5 meter. Okay. Jadi kalau soalan tanya berapakah jarak yang dilalui, kamu tambahlah 4 meter tambah 5 meter. 9 meter. 4 meter tambah 5 meter. 9 meter. Ni jarak eh. Tapi kalau sesaran. Sesaran apa? Starting point to ending point. So starting point kat mana? Ni starting point dia. Ni dia punya ending point dia. So straight line. Straight line from starting point to ending point. So straight line lah. Ni straight line. From starting point to ending point. So kamu kena kira yang ni ha. Sesaran. So kalau sesaran berapa? Hypotenuse kan? 4 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2 punca kuasa. So kamu akan dapat berapa? 6.4 meter. So sesaran dia 6.4 meter. Lepas tu arah, dia ada magnitude. Lepas tu arah dia ke mana ni? Daripada starting to ending. Ni arah dia. So dia ada arah. So sesaran ni dia ada arah. Kita panggil dia quantity vector. Okay, quantity vector. Lepas tu sekarang ni pula. Okay. Apa beza hal laju dengan laju? Kalau laju, formula dia apa? Jarak bahagi masa. Ni jarak ni kan, jarak yang 9 meter tu. Tu laju. Tapi kalau hal laju, sesaran. Sesaran bahagi masa. Sesaran bahagi masa. So kat sini, kalau sesaran ni kamu panggil dia tadi quantity vector. So mestilah hal laju pun quantity vector juga. Betul tak? Kan? Sebab sesaran kan ada arah. So sesaran ni quantity vector. Okay, quantity vector. So kalau sesaran quantity vector, hal laju pun quantity vector jugalah. Sebab nak kira hal laju apa? Nak kira hal laju. Sesaran bahagi masa. Okay. Tapi kalau laju sahaja. Kalau laju sahaja. Laju quantity apa? Laju. Respon. Laju kuantiti skala. Laju kuantiti skala. Sebab apa? Sebab nak kira laju jarak bahagi masa. So disebabkan jarak ni adalah kuantiti skala.
Okay, kuantiti skala. Jadi laju pun kuantiti skala. Okay, ha, tu beza laju dengan hal laju. Okay, sebab itulah. So jawapannya tenaga. Abah nak 11.5. Okay lah nombor 2. Alah batu habis nombor 2 ni. Okay, yang manakah kuantiti asas dan unit SI yang dipadankan tidak betul? Okay, jisim. Jisim. Betul ke unit SI dia kg? Betul. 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 Panjang betul ke meter? Betul. Arus elektrik betul ke ampere? Betul. Betul. Suhu ni ha. Sepatutnya suhu unit SI dia apa? Bukan darjah Celsius. Suhu Kelvin. Sepatutnya? Kelvin. Ya, yeah, Kelvin. So yang tidak betul ni D. Okey lah, yang lain cikgu sambung lah esok. Esok juga ambil kau waktu BI. Mungkin cikgu nak ambil kalau kata satu ni, tak apa ke? Esok? Tak apa. Tak apa? Tak apa. Okey, tu saja. Okey lah, tu je lah. Okey, terima kasih. Ha, boleh lah. Can leave now. Okey, okay. Terima kasih cikgu. Sama.